ini lu dia map. Ija kan lagi rumah sini. Gila rumah ini. Eh banyak lah rumah ini. Kamu mau pergi sini. Nah tengok jatuh lagi saya. Di rumah saya ini. Mana nomor satu lah. Baju betul kalau helmet betul. Bom terus. Tuh bom. Goblin tuh. Dia ada helmet. Jom jom. Mana dia? Bom. Itu dia. Jom. Itu dia. Woi, tolong woi, ada orang woi. Mana? Dekat saya sini. Dua orang je ni. Oh, dua orang apa? Oh, ni tu. Mana mereka? Mana dia? Atas, atas, atas bangunan. Dua, ambil saya laju. Tunggu saya, woi. Dua, pelajir. Help! Sampai. Bye. Respon, bodoh. Atas bangunan, ya. Tengok dah mau sakit. Apa dia? Mak tu kemal ni. Kemal ke meow. I got supplies. Wow, shit. Ada orang ras wey. Weh, mari peru hijau. Oh, minta bor yang peru hijau. Oh, masuk baru dah. Form up on me. Eh, nyelam aku baru, baru. Weh, tunggu weh. Nih, kalau saya kena ni siapa yang nak tolong ni nanti? I got supplies. Coming. Ada orang orang hati-hati. Mark the location. Entahlah para. Kamu yang ambil supply tu Kristi? Ini lagi. But mark the location. I'll cover you. Yeah. Wait, what? Jump, stop, stop, stop.
Di qua la to. I got supplies. Banyak orang kita. Ada dah. Help. Ni tu. Ada nice. Hey, somebody. Help me. Banyak ah. No. Ada kereta ni. Mana kereta ni tu? Nah, saya pakai cheater lah. Jadi plus. Tuh, satu pun tak ada kereta. Was tu? Ais tu? Nah. Orang dah. Ini perlu hijau banyak sisti. Lama. Ni, ke sini. Enemy spotted. For real this time. I have supplies. Wait, never mind.